want. A. A. Ant. Bed. B. B. Bed. Cat. Cat. Dog. D. D. Dog. Egg. E. E. Egg. Flag. Flag. Glass. G. G. Glass. Horse. Horse. Ink. E. E. Ink. Jug. J. J. Jug. Kangaroo. Kangaroo. Lamp. L. L. Lamp. Mouse. M. M. Mouse. Nest. N. N. Nest. Orange. A. A. Orange. Pin. P. P. Pin. Queen. Queen. Rabbit. R. R. Rabbit. Snake. Snake. Tree. T. T. Tree. Umbrella. Ah. Ah. Umbrella. Vest. Vest. Window. W. W. Window. Fox. B. B. Fox. Yacht. Y. Y.
Yacht. Zip. Z. Z. Zip. Sheep. Sheep. Fish. Fish. Ship. Ship. Chick. Chick. Cheese. Cheese. Thumb. Thumb. Thimble. Thimble. Photo. Photo. Dolphin. Dolphin. Elephant. Elephant.